10, 14, 20 masih sil, belum buka. Tahun 90 bawah dah yang 7, 10, 14, 20. Thank you.
tak pakai. Saya kalau pun tak beli pun tak apa, nak beli anda tak baru. Saya orang tak kasa dari 4 kali bang ni. Macam lesen TV, ada orang pakai lesen. Tak baru. Lesen TV? Orang pun tak kasa. Tahun RM24, radio tak menonton. Tahun 74 tu. Tahun 74 tu lah. Smile. Or is this your way